Stadium Sultan Ibrahim yang di Iskandar Puteri akan dilancarkan secara rasmi malam ini. Lebih 30,000 peminat bola sepak pasukan Johor Darul Azim JDT menggamatkan suasana di Stadium Baru. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan merasmikan Stadium Baru bola sepak Johor Darul Azim JDT itu malam tadi. Nyanyian lagu Ayo Johor dan Hidup Mati Johor dengan pukulan gendang memeriahkan lagi upacara pembukaan stadium yang dikatakan bertaraf antarabangsa. Pertembungan Johor Darul Takzim dan Kedah esok merupakan hari yang dinanti-nantikan arena bola sepak tempatan menandakan bermulanya Liga Malaysia. Pertembungan perlawanan pertama ini dianggap El Clasico yang menyaksikan Harimau Selatan turun selaku penyandang juara Piala Sultan Ahmad Shah Liga Super dan Piala Malaysia, sementara skuad Lang Merah juara Piala FA. Caprera bijak untuk lepas Caprera Squares. Kembali semula kepada Caprera, mencari ruang untuk Caprera. Antara celah kawasan penalti, ruang untuk Pandu Patia dari Padul. Perlawanan babak yang pertama ini. Antara dari Caprera. Darul Takzim jadi hari ini mengumumkan salah satu kawasan tempat duduk penonton di stadium utama mereka dinamakan sempena nama pengurus tersebut. Dibuat diri penghormatan besar itu setelah hampir 6 tahun berjasa kepada JDT sebagai pemain dan pengurus. Malaysia has confirmed its first citizen to be affected. Well, it's still unclear how this 41-year-old Malaysian man caught the virus. Investigation is still ongoing. Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin has announced a nationwide lockdown to... MKN tidak membenarkan pasukan bola sepak Johor Darul Takzim JDT berlepas ke Doha, Qatar untuk beraksi pada pusingan Zon Timur Liga Juara-Juara Konfederasi Bola Sepak Asia ACL pada 18 November hingga 13 Disember ini. Meneruskan lariannya, tolakannya tidak berjaya, tetapi satu percubaan terus.